Jom kita buat lontong bersama dengan saji. Kisarkan udang kering, kunyit hidup, halia, buah keras, bawang putih, bawang merah dan juga air secukupnya. Kisar halus, kemudian campurkan serbuk kunyit dengan tempe dan juga campurkan serbuk kunyit dengan tahu. Perasakan kedua-duanya dengan garam gunung Himalaya saji. Dalam kuali, panaskan minyak masak saji. Gorengkan tempe, angkat dan biar tepi. Gorengkan juga tahu dalam minyak yang sama, angkat dan biar tepi. Untuk kuah lontong, panaskan minyak masak saji, masukkan bahan kisar, serai, air secukupnya dan juga krim kelapa pekat saji. Kacau sebati dan masukkan lobak merah, kubis, kacang panjang, sengkuang kecil, garam gunung Himalaya saji. Masukkan pucuk, suun, tempe dan tahu yang dah digoreng tadi. Dan kisarkan bawang putih, bawang besar, bawang merah dan air secukupnya. Kisar halus, kemudian panaskan minyak masak saji. Masukkan bahan kisar tadi, masukkan pet cili, air sedikit dan biar naik minyak. Masukkan sos cili saji, gula, perasakan dengan garam gunung Himalaya saji, sebatikan dan masukkan udang dan juga bawang besar. Sedikit air dan dah siap sambal udang. Bahan yang terakhir dan paling penting untuk lontong ni adalah ketupat mini saji. Rebuskan ketupat mini saji sehingga padat, angkat dan biarkan sejuk. Dah boleh hidangkan lontong bersama dengan ketupat mini saji. Selamat menjamu selera.